إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Saudari sedang Jumaat sekalian, khutbah Jumaat yang pendek ini dengarkanlah dengan teliti, kerana mungkin ramai daripada kita yang datang hanya seminggu sekali. Jadikan hadirmu biar berkualiti. Ruangan solat ini kita penuhi, andai pulang tiada bekal apa-apa yang lekat di hati untuk kita jadikan amalan diri, nescaya kehadiran kita hari ini hanyalah sekadar rugi. Kerana ternyata amal kita hari ini sekadar memenuhi rutin, dan mungkin kerana kita melihat orang lain pun pergi, akhirnya ia tidak menimbulkan bekas takwa di hati. Saudara sidang Jumaat sekalian, apakah itu takwa? Takwa bukan hanya sekadar mengenai adab. Takwa bukan sekadar nampak islamik. Takwa bukan mengenai janggut, serban ataupun hijab. Takwa bukan hanya sekadar datang solat Jumaat. Takwa bukan tentang penampilan. Tapi takwa adalah apabila kita terlepas solat, kita rasa hidup kita tak tenang sepanjang hari. Takwa apabila kita rasa bersalah bila kita berbohong. Takwa adalah rasa penyesalan apabila kita menyakiti seseorang secara sedar ataupun tidak sedar. Takwa itu juga adalah rasa malu dan penyesalan dengan dosa yang kita lakukan, sama ada kita tahu ataupun kita tidak tahu, yang mungkin dipandang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Takwa juga adalah apabila kita tidak dapat tidur nyenyak kerana kita memikirkan mungkin kita ada dosa dan derhaka pada kedua ibu dan ayah kita. Takwa juga adalah kita mampu menangis di keheningan malam kerana kita takut pada pencipta, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Takwa juga adalah kita berbuat sesuatu dengan hasrat untuk menyenangkan Allah Subhanahu wa taala. Takwa adalah memakai pakaian sunnah ataupun kita berhijab atas alasan kerana Allah, dan kita berusaha untuk meneruskan sunnah Nabi SAW. Takwa itu juga adalah tetap kita bahagia dan senyum, mengetahui bahawa dunia inilah adalah penjara bagi orang-orang yang beriman. Dan takwa adalah amalan dan watak yang baik yang kita lakukan demi Allah. Dan takwa itu adalah kita tahu apa yang ada dalam hati kita. Dan jika hati kita ini dipenuhi dengan takwa, maka tindakan secara otomatik insya-Allah akan mempunyai kelakuan dan akhlak yang baik. Memakai dan berperilaku mengikut sunnah, serta mengajak orang lain melakukan kebaikan, mencegah orang lain membuat kejahatan, dan kita akan bahagia di samping kita juga mampu untuk membahagiakan. Saudara sidang Jumaat sekalian, sedar atau tidak sedar, kita sudah berada di penghujung tahun 2019. Kalau setengah-setengah agensi, organisasi atau syarikat bil hujung tahun, maka kebanyakan syarikat ataupun agensi ataupun organisasi biasanya akan menutup akaun mereka untuk dikemaskini. Begitu juga dengan sebahagian institusi pelaburan ataupun institusi kewangan, ada yang kemaskini akaun untuk melihat ada bonus ataupun tidak, ada dividen ataupun keuntungan ataupun tidak. Kalau tuan-tuan punya gadget seperti handphone ataupun smartphone ataupun komputer, maka ianya perlu diupdate atau dikemaskini untuk memberikan prestasi yang terbaik untuk kegunaan tuan-tuan seterusnya. Tapi pernah tak kita terfikir bahawa kita kemaskini atau kita update amalan akhirat kita untuk kita perbaiki perjalanan kita menuju ke alam yang seterusnya?
Maka khutbah Jumaat hari ini ingin mengajak tuan-tuan, para jemaah sekalian, untuk kita buat sedikit kemaskini, sedikit updating amalan-amalan yang mudah, dan mudah-mudahan itu nanti buat saya dan tuan-tuan untuk kita mampu mempertingkatkan prestasi. Andai Allah hidupkan kita pada tahun hadapan, itu akan mempertingkatkan prestasi. Prestasi apa? Prestasi pahala dan kebajikan, serta menggandakan peluang yang kita nanti mudah-mudahan ditempatkan di tempat yang penuh kenikmatan, iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah tuan-tuan, ya, kita hadir solat Jumaat hari ini bukan sekadar wajibnya dan fardunya solat, tapi kita perlu ambil iktibar, berusaha untuk menjadi insan yang sebenarnya menanti-nantikan, menunggu-nunggu apa sebenarnya khutbah yang ingin disampaikan oleh khatib. Bukan sekadar kita datang, main handphone, tidur ketika khutbah. Maka sebab itulah kita gunakan peluang yang ada, yang mungkin seminggu sekali kita gunakan ini untuk jadikan kita pemangkin, meningkatkan amalan dan prestasi kita. Kita tak tahu umur kita bila. Tak semua orang tua mati, tak semua orang muda juga mati lambat. Sebab itulah tuan-tuan, kita ambillah kesempatan ini untuk kita melihat dan kita mengulang kaji supaya kita dapat mengemas kini. Dalam khutbah ini tuan-tuan, saya ingin ajak tuan-tuan untuk semua update, bukan setakat kemas kini, tetapi kita tanyakan ke dalam diri kita dengan tema berapa kali. Pertama, berapa kali kita telah lafazkan kalimat-kalimat zikir kebaikan seperti alhamdulillah, subhanallah, astaghfirullah, Allahu akbar, memuji Allah Subhanahu wa taala sebagai rasa bahawa kita benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak lihat hari ini, mungkin kita lihat minggu ini. Tak lihat minggu ini, mungkin kita lihat bulan ini. Kalau kita tidak lihat bulan, mungkin kita lihat tahun ini. Berapa banyak zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan tahu bahawa dengan banyak beristighfar, salah satu contohnya, itu akan mampu menjadi pembuka rezeki kepada kita, dan itu janji Allah Subhanahu wa taala. Allah menyebutkan, Allah berfirman dalam Al-Quran surah Nuh ayat yang ke-11, 12, 13, ayat 10, 11, 12, di mana Allah menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Apa yang Allah sebutkan dalam firman ini? Sehingga aku berkata kepada mereka, pohonlah ataupun istighfarlah keampunan kepada Tuhan kamu, kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun, dan sekiranya kamu berbuat demikian, maka Allah akan menghantarkan hujan mencurah-curah rezeki kepada kamu, dan Ia akan memberikan kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan serta anak pinak, dan Ia akan mengadakan bagi kamu kebun-kebun tanaman serta mengadakan bagi kamu sungai-sungai yang mengalir di dalamnya. Maka itulah janji Allah SWT, tuan-tuan. Satu kalimat yang berkaitan dengan istighfar, kalau kita laksanakan, maka dia juga akan menjadi pembuka rezeki. Maka marilah kita juga memuji Allah Subhanahu wa taala dengan lafaz alhamdulillah, dengan memuji, membesarkan Allah, dan syukur itu kita perlu terjemah dengan menuruti perintah-perintah Allah dan menjauhi larangannya. Yang pertama tuan-tuan, ya, maka tanyakan kembali pada diri kita, berapa kali kita sudah menyebut zikir-zikir, memuji ataupun memohon keampunan kepada Allah. Yang kedua, berapa kali kita menyelak-nyelak dan membaca Al-Quran minggu ini, mungkin sepanjang hari ini, ataupun kita tanyakan berapa kali kita dah khatam tahun ini. Bukan setakat kita baca, tetapi kalau boleh kita berinteraksi dengan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala sebut firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dan siapa-siapa yang berpaling ingkar dari ingatan dan petunjukku, maka sesungguhnya adalah baginya kehidupan yang sempit, dan kami akan himpunkan dia pada hari kiamat dalam keadaan buta. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira.
Kemudian dia berkata, wahai Tuhanku, kenapa engkau himpunkan aku dalam keadaan aku buta sedangkan waktu di dunia dulu aku melihat? Kemudian qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yawma tunsa. Maka Allah berfirman menjawab, demikianlah keadaannya, telah datang ayat-ayat Al-Quran keterangan kami kepadamu lalu engkau melupakan serta meninggalkan, dan demikianlah engkau pada hari ini dilupakan serta ditinggalkan. Wa kadzalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adzabul akhirati asyaddu wa abqa. Dan demikianlah kami membalas orang-orang yang melampaui batas dan tidak beriman kepada ayat-ayat keterangan Tuhannya, dan demi sesungguhnya azab akhirat itu lebih berat dan lebih kekal. Tuan-tuan sini Jumaat sekalian, Al-Quran bukan buku sejarah, tetapi ada cerita sejarah di dalamnya. Kita boleh tahu cerita-cerita daripada orang pertama, iaitu Nabi manusia pertama diciptakan Allah SWT, iaitu Nabi Adam AS, sehinggalah orang-orang, cerita orang-orang yang beriman, cerita orang-orang yang kufur kepada Allah, itu pun Allah ceritakan. Ada 35 surah dalam Al-Quran yang menceritakan tentang kisah sejarah. Malahan ada lebih kurang 1,600 ayat yang menceritakan tentang sejarah. Tapi bukan sejarahnya yang kita nak lihat, tetapi apa yang kita lihat dalam Al-Quran adalah ibrah ataupun pengajaran daripadanya. Ada cerita tentang para rasul, ada cerita tentang Ashabul Kahfi, ada cerita tentang Zulkarnain, ada cerita tentang pembesar yang kufur kepada Allah seperti Fir'aun, Haman dan sebagainya. Al-Quran bukan buku politik, bukan manifesto politik, tetapi ada cerita politik di dalamnya. Al-Quran bukan buku sains, tetapi ada ilmu sains di dalamnya. Al-Quran bukan buku perubatan, tapi ada ilmu perubatan di dalamnya. Al-Quran bukan buku geografi, bukan buku pelancongan, tetapi ada cerita pasal ilmu alam dan pelancongan di dalam Al-Quran. Maka sebab itulah tuan-tuan, maka tanyakan kembali pada diri kita, berapa kalikah kita sudah membaca Al-Quran atau kita sudah berinteraksi dengannya? Yang kedua. Yang ketiga, berapa kali kita telah menginfakkan sebahagian ataupun sedikit daripada harta kita minggu ini, atau tahun ini, ataupun mungkin bulan ini. Biarpun mungkin yang kita belanjakan itu sedikit, mungkin ada orang mampu 10 sen, 10 sen. Ada orang mampu RM1, RM1. Ada orang mampu RM10, mungkin RM10. Tapi dengan hati yang paling ikhlas. Berapa kali, tuan-tuan? Kerana Allah menyebut dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidak akan kamu memperolehi kebaikan sehingga kamu menginfakkan apa-apa yang kamu suka ataupun kamu kasihi. Sebab itulah tuan-tuan, Nabi sebutkan dalam salah satu hadis, Nabi sebut sabaqa dirhamun a'la mi'ati alfi dirhamin, iaitu walaupun 1 dirham, ataupun kalau istilah kita mungkin RM1, itu mendahului, lebih utama daripada RM100 ataupun RM1000 yang kita bagi, tapi dengan kita bermuka masam ataupun kita tidak ikhlas. Maka yang kecil itu lebih baik dengan keikhlasan. Tapi jangan jadikan alasan tu kita bagi yang kecil-kecil. Jadi kena ambil yang paling besar. Maka tanyakan kembali kepada diri kita, berapa kalikah kita sudah infakkan sedikit daripada harta yang kita ada. Kemudian seterusnya, berapa kali kita telah solat minggu ini, termasuk solat sunat mungkin. Mungkin jawapan kita bila ditanya, ya kita sudah solat. Tapi berapa kalikah kita solat itu dengan penuh kekhusyukan, keikhlasan, dan kita rasa supaya solat itu mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan marilah tuan-tuan, kita sama-sama menjaga solat. Kerana Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, barang siapa yang memelihara solatnya, maka solat itu untuknya akan menjadi cahaya, petunjuk dan jaminan selamat pada hari kiamat. Dan barang siapa tidak memelihara solatnya, maka tidak akan mempunyai cahaya dan jaminan. Bahkan di hari kiamat dia akan bersama dengan Qarun, Fir'aun dan juga Haman serta Ubay bin Khalaf. Allah menyebutkan dalam Al-Quran dalam firman-Nya, fa iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum fa idza ma'nantum fa aqimus salata innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Maka apabila kamu telah menyelesaikan salatmu, ingatlah Allah ketika engkau berdiri, waktu engkau duduk, waktu berbaring.
Kemudian apabila kamu telah merasa aman, maka dirikanlah solat sebagaimana biasa. Sesungguhnya solat itu adalah fardu yang ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Maka tanyakanlah pada diri kita tuan-tuan, berapa kali kita solat? Bukan sekadar solat, tetapi solat dengan penuh kekhusyukan dan keikhlasan kepada Allah. Seterusnya, berapa kali tuan-tuan kita melalui kawasan perkuburan atau melihat kematian, dan akhirnya menyebabkan kita terus mengingati bahawa kita suatu masa nanti kita juga akan mati. Berapa kali kita terfikir sedemikian? Seterusnya, berapa kali kita datang masjid minggu ini berbanding mungkin kita pergi supermarket ataupun shopping center. Ini tugas kita tuan-tuan, syiar. Maka gunakan peluang yang ada sementara Allah bagi kita kesihatan kaki untuk berjalan, sementara Allah bagi kita kekuatan, gunakanlah kekuatan dan nikmat itu untuk kita gunakan mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berapa kali kita datang tuan-tuan? Ketujuh, berapa kali kita ajak orang untuk melakukan kebaikan dan kita cegah orang lain melaksanakan kemungkaran. Allah menyebut dalam Al-Quran, alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka syajaratin tayyibatin asluha thabitu wa far'uha fis sama'. Kan ini Allah menyebut dalam surah Ibrahim ayat yang ke-24. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah membuat perumpamaan bahawa kalimat-kalimat yang baik mengajak orang kepada kebaikan itu, perumpamaannya adalah seperti pokok yang baik yang akarnya teguh dan cabangnya sampai menjulang ke langit. Itu perumpamaan yang Allah bagi. Maka tuan-tuan, itulah tugas kita sebagai seorang yang beriman. Maka kita juga perlu ada tugas tersebut untuk kita laksanakan. Seterusnya tuan-tuan, yang ke-8, berapa kali kita doakan kesejahteraan ibu ayah kita, sama ada mereka itu masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Atau berapa kali kita telah menelpon mereka bagi kita yang berjauhan, bertanyakan kabar mereka. Berapa kali? Kalau kita ada handphone, kita ada top up tuan-tuan kita gunakan lebih banyak untuk call ibu ayah ataupun untuk panggil siapa, ataupun untuk bercakap dengan siapa. Maka berapa kali kita doakan kesejahteraan mereka, ibu dan ayah itu. Allah menyebutkan dalam surah An-Nisa, dalam firman Allah surah An-Nisa ayat 36, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wabnis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan berbuat baiklah kepada kedua ibu dan ayahmu, karib kerabatmu, anak-anak yatim, orang-orang miskin, tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh, dan teman-teman sejawat, orang-orang yang dalam fi sabilillah, hamba sahaya. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membangga-banggakan diri. Kedua terakhir tuan-tuan, dalam khutbah ini ingin saya kongsikan, berapa kali kita berdoa mohon kepada Allah supaya kita dapat syurga dan kita dijauhkan daripada api neraka. Berapa kali kita doa? Allah ceritakan tentang sisaan neraka dan nikmatnya syurga itu tuan-tuan. Dalam surah Az-Zumar ayat 71, 72, 73, 74, itu Allah ceritakan, malahan banyak lagi ayat dalam Al-Quran yang Allah ceritakan tentang peritnya neraka, siksanya neraka dan nikmatnya syurga. Maka apakah tindakan kita? Berapa kali kita berdoa kepada Allah supaya kita dapat masuk dalam syurga dan supaya kita terhindar daripada neraka. Itu yang ke-9. Dan yang ke-10-nya tuan-tuan, berapa kali ada terzahir rasa cinta dan rindu kita kepada Nabi SAW dengan benar-benar rasa rindu dan cinta. Bila disebut Nabi, nama Nabi SAW, bila dibacakan sirahnya, disebut tentang namanya, sejarahnya, kehidupannya, menjadikan kita rasa rindu, ingin berjumpa dengan Nabi, merasakan kita sayu melihat pengorbanannya, melihat apa yang pernah dilakukan dan dilaksanakan oleh baginda, memikirkan tentang kita.
Bagaimana baginda menangis mengingatkan kita tentang kita, semalaman tidak tidur menangis sehingga basah janggutnya hanya mengenangkan kita. Umat-umat di akhir zaman, begitu rindunya Nabi pada kita, mengenangkan kita. Tetapi berapa kalikah kita tuan-tuan merindui atau terzahir rasa rindu dan cinta kita kepada Nabi SAW. Kita mungkin tak mampu menjadi seperti Sayyidina Hamzah. Kita tak mampu menjadi Sayyidina Hamzah. Kita tak mampu menjadi Sayyidina Hanzalah yang dimandikan oleh malaikat. Kita tak mampu untuk menjadi seteguh iman kita sebagaimana Sayyidatina Jamilah, isteri kepada Hanzalah. Kita tak mampu untuk menjadi kehebatan seperti mana Sayyidina Mus'ab bin Umair yang sanggup meninggalkan kekayaan demi berhijrah bersama dengan Nabi. Kita mungkin tak mampu beradab sebagaimana adabnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang ketika mencabut besi yang tertanam terlekat di wajah baginda Nabi. Ataupun kita tidak mungkin mampu beradab seperti Sayyidina Abu Ubaidah Al-Jarrah yang mencabut besi di pipi Nabi bukan dengan tangannya tetapi dengan giginya. Kita mungkin tidak mampu untuk menjadi seuntung Sayyidina Usairim yang tak pernah solat tetapi akhirnya memeluk Islam. Dan ketika dia memeluk Islam, peperangan pertama yang diikuti ini perang Uhud, lalu beliau terus syahid. Kita mungkin tidak mampu semulia Sayyidina Abdullah bin Jahsy, Sayyidina Anas bin Nadhr dan yang dibelah, dikerat hidung dan telinganya dalam peperangan. Kita tak mampu seperti itu. Tapi kalau kita tak mampu menjadi seperti itu, maka cukuplah kita mencintai mereka, sahabat-sahabat ini yang pernah berjuang bersama dengan Nabi. Kita melawat mereka jika ada kesempatan. Kita bergabung dengan cita-cita dan niat mereka untuk mereka ditempatkan bersama orang yang mereka cintai, iaitu Nabi SAW. Maka itulah yang mampu mungkin untuk kita buat, menanamkan rasa cinta dan keinginan kita untuk bersama dengan Nabi SAW di akhirat kelak dan di syurga nanti. Dan yang terakhir tuan-tuan, marilah saya mengajak tuan-tuan sidang Jumaat sekalian untuk merenung berapa kali kita menangis di tengah malam mengenangkan dosa-dosa kita, sedangkan ketika itu orang ramai sedang nyenyak tidur. Berapa kali tuan-tuan Nabi menyebutkan antara sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ainani la tamassuhuma an-nar abadan, ainun bakat min khasyatillah wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Ada dua mata yang tidak akan terbakar oleh api neraka atau tidak tersentuh oleh api neraka untuk selama-lamanya, kata Nabi. Dan salah satu mata itu ialah mata yang menangis kerana takut pada Allah, dan mata yang bermalam dalam rangka dia berjaga di fisabilillah, iaitu jalan Allah. Maka itulah tuan-tuan, kalau kita nak senaraikan banyak lagi berapa kali tersebut, maka cukuplah sekadar 11 itu yang ingin saya kongsikan pada khutbah Jumaat kali ini. Maka kita renungkan berapa kali kita ucapkan, lafazkan Alhamdulillah, memuji Allah. Berapa kali kita menyelak membaca Al-Quran dan berinteraksi dengannya. Berapa kali kita menginfakkan sebahagian daripada harta kita biarpun dengan jumlah paling sedikit. Berapa kali kita solat dengan rasa keikhlasan dan kekhusyukan. Berapa kali kita melihat kematian dan membuatkan kita sedar bahawa kita sebenarnya juga akan mati suatu masa nanti. Berapa kali kita datang masjid yang bukan pada hari Jumaat. Berapa kali kita ajak orang untuk berbuat kebaikan dan cegah orang buat keburukan. Berapa kali kita doakan kesejahteraan ibu dan ayah. Berapa kali kita berdoa memohon Allah agar kita dapat syurga dan jauhkan daripada neraka. Berapa kali kita rasa kita cinta pada Nabi SAW dengan rasa sebenar-benar cinta. Dan berapa kali kita menangis di tengah malam kerana mengenangkan dosa-dosa kita kepada Allah SWT. Itulah ringkasan yang ingin saya sampaikan pada khutbah Jumaat pada tengah hari-hari ini, tentang berapa kalikah untuk kita renung-renungkan dan amalkan bersama, insya-Allah tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha ta'ala fima amar wa antahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi musabbihatan bi qudsihi. Faqala ta'ala wa lam yazal qailan 'alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa adhil syirka wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad din wansurna 'alaihim ya rabbal alamin. Ya Allah, ampunkanlah dosa sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan juga di akhirat nanti. Ya Allah, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin Islam negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong dan juga pemimpin Islam negeri kami, khususnya kepada Tuan yang terutama yang di-Pertua Negeri Sarawak. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sejahterakanlah kepada kami dengan kesihatan yang baik, supaya dengannya kami dapat beribadah kepada-Mu. Ampunkanlah segala dosa kami, ya Allah, sama ada yang kami sedar ataupun yang kami tidak sedar, sama ada yang kami tahu ataupun yang kami tidak tahu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sebahagian daripada kami adalah dalam keadaan usia muda. Ramai daripada kami yang mungkin menghabiskan usia muda dengan keseronokan dunia, ya Allah. Tetapi kami mula mengingati-Mu mungkin ketika usia kami sudah menjadi tua. Tapi dengan itu berikanlah kami peluang untuk kami, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Berikanlah kekuatan kepada kami untuk kami melawan hawa nafsu dan dunia yang sentiasa melalaikan daripada mengingati-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunkanlah dosa kedua ibu dan ayah kami. Kurniakanlah kepada kedua ibu dan ayah kami tempat yang istimewa di syurga-Mu, ya Allah. Kami juga mohon keampunan untuk kaum kerabat kami, sahabat-sahabat kami, guru-guru kami, dan mereka yang terlebih dahulu meninggalkan kami ke alam barzakh. Golongkanlah mereka dalam golongan orang-orang yang Kau ridai bersama para syuhada, siddiqin dan solehin. Dan nanti apabila tiba giliran kami, ya Allah, untuk kami menuju ke barzakh-Mu, maka Engkau ambillah kami dalam keadaan yang baik-baik, ya Allah. Engkau berikanlah keampunan dan rahmat kepada kami, ya Allah. Dan berikanlah peluang untuk kami mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di akhir kehidupan kami nanti, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang beriman dan berjaya serta bertakwa di dunia dan di akhirat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.